40 hadis. 40 hadis orang-orang yang benar-benar mengamalkan tasawuf itu kita baca kitab tu. Tetapi sempena ni bulan Rabiul Awal ni, Maulid ni, kita baca kitab Syama'il Muhammadiyah ni sampai datang. Kita dah baca dalam 3 majlis. 3 majlis dah baca, ini majlis keempat. Jadi saya bincang dengan pihak penganjur, di mana-mana tempat saya mengajar, senang diatur terus baca kitab ni sampai khatam. Saya anggarkan mungkin dalam 7 majlis ke, mungkin 7 ke 8 majlis ke, boleh khatam lah insyaAllah. Kita cuba, kita cuba. Jadi kita dah baca sama bab 14. Kita sama ni Muhammadiyah cari bab 14. Bab 14 Okey. Qala al-Imam At-Tirmidhi rahimahullahu taala wa nafa'ana bi 'ulumi fid darain. Amin. Amin ya rabbal alamin. Babu ma ja'a fi sifati sayfi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Bab yang ke-14. Kalau yang pakai kitab macam saya ni, muka surat 81. Tapi yang penting cari bab 14 lah. Bab berkenaan dengan hadis yang datang pada menceritakan, pada menceritakan sifat pedang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini cerita pasal pedang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa bihi qala haddatsana Muhammad bin Bashar qala haddatsana Wahb bin Jarir قال حدثنا أبي عن قتادة عن أنس رضي الله عنه قال كانت قبيعة سيف رسول الله صلى الله عليه وسلم من فضة. سيدنا أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه beliau berkata hulu pedang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dibuat daripada perak. Hulu pedang maksudnya yang tempat yang baginda pegang, dia diperbuat daripada perak. Kat situ dia perak. Pedangnya bukan mana material dia tu, daripada perak. Baik. Wa bihi qala haddathana Muhammad bin Bashar qala haddathana Mu'adh bin Hisham qala haddathani Abi an Qatadata an Sa'id ibn Abi al-Hasan al-Basri rahimahullah qala kanat qabi'atu sayfi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min fidda. Sa'id Sa'id bin Abdul Hasan al-Basri. Sa'id bin Abdul Hasan al-Basri ini beliau ni tabi'i lah, beliau ni bukan sahabat ya. Okay, beliau ni ialah tabi'i. Sa'id bin Abdul Hasan al-Basri rahimahullah beliau berkata hulu pedang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dibuat daripada perak. Ini kita oleh kali kita nak kejar masa. Saya baca sikit-sikit dan nanti akan diterangkan yang berkaitan. Wa bihi qala haddathana Abu Ja'far Muhammad bin Sudran al-Basri qala haddathana Talib bin Hujair an Hudin wa huwa bin Abdullah bin Sa'id wa huwa bin Abdullah bin Sa'id. Dia kata Sa'id, ada juga mengatakan Sa'id. An jaddihi radhiyallahu anhu qala dakhala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Makkah yaum al-Fath wa ala sayfihi dhahabun wa fiddah. Qala Talibun fas'altu 'an al-fiddah fa qala kanat qabi'atu sayfi fiddatan. Hud menyampaikan cerita daripada datuknya. Dan datuk beliau ni ialah sahabat. Datuk beliau ni ialah sahabat, namanya Mazid, atau dia kata Mazidah bin Malik al-Ash'ali bin Abdul Qais radhiyallahu ta'ala anhu. Hud ni beliau menyampaikan cerita dengan datuknya. Datuk beliau ni sahabat lah kan, namanya Mazid atau Mazidah. Jadi ni ada perbezaan riwayat. Jadi datuk beliau menceritakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memasuki kota Mekah pada hari penaklukan kota itu, dan pada pedang baginda sallallahu alaihi wasallam ada emas dan perak. Maka Talib bin Hujair ni ialah anak murid kepada Hud. Yang sampaikan cerita ni Hud sampaikan daripada datuk dia sahabat. Kemudian salah seorang anak murid Hud yang bernama Talib bin Hujair. Talib bin Hujair bertanya mengenai perak yang ada pada pedang Rasulullah
sallallahu alaihi wasallam. Maka Hud menjawab, hulu pedang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah dibuat daripada perak. Ini dalam hadis ni pula menceritakan pedang yang Rasulullah SAW guna ketika peristiwa Fatah Mekah. Peristiwa Fatah Mekah ini berlaku pada tahun 8 Hijrah. Dan waktu tu kat pedang baginda ada material dia, ada bercampur, bukan bercampur, dia ada tempat daripada apa nama? Daripada perak, dan ada tempat daripada emas. Ada tempat daripada perak dan ada tempat daripada emas. Tetapi dia bukanlah semua tu daripada perak ataupun semua tu daripada emas, tetapi dia ada diletakkan sedikit emas dan juga perak. Maka bila Khalid bin Hujair ditanya dekat mana yang ada perak tu, maka dia beritahu bahawa perak tu ialah dekat bahagian hulu pedang tu. Dekat bahagian hulu pedang tu. Cuma dalam kalau mengikut ulama hadis, hadis ni la ta'if kan, hadis ni la ta'if. Baik. وبه قال حدثنا محمد بن شجاع البغدادي قال حدثنا أبو عبيدة الحداد عن عثمان بن سعد عن ابن سيرين رحمه الله قال صنعت سيفي على سيفي سمرة بن جندب رضي الله عنه وزعم سمرة أنه صنع سيفه على سيف رسول الله صلى الله عليه وسلم وكان حنفيا طيب Ibnu Sirin rahimahullah berkata, Ibnu Sirin ni antara tabi'in, antara tabi'in yang dulu tinggal di Basrah. Ibnu Sirin rahimahullah beliau berkata, aku telah membuat pedangku sama bentuk dengan pedang Sayyidina Samurah bin Jundub radhiyallahu anhu. Samurah bin Jundub ni sahabatlah. Samurah bin Jundub ni ustaz dia. Ataupun Samurah bin Jundub ni sahabat, Ibnu Sirin ni tabi'in. Jadi aku telah buatkan pedang yang mana sama pedang dengan pedang guruku Samurah bin Jundub radhiyallahu ta'ala anhu, sahabat. Dan Samurah mendakwa atau mengatakan beliau membuat pedangnya sama bentuk dengan pedang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pedang Rasulullah itu sama dengan bentuk pedang Bani Hanifah. Pedang Bani Hanifah. Ini maksudnya macam ni, Ibnu Sirin bila buat pedang, beliau tiru pedang Samurah bin Jundub. Samurah bin Jundub pula, beliau kata pedang aku ni sama macam pedang Nabi. Dan pedang Nabi itu ialah cara buatan dia tu, cara buatan dia tu ialah macam cara buatan pedang Bani Hanifah. Bani Hanifah ni ialah kabilah Musailamah Al-Ghazzab. Kabilah dia, mereka ni dulu mahir buat senjata, antara dia mahir buat pedang. Jadi pedang mereka ni, orang kata mungkin unik atau cantik, ataupun dia punya cara buatan dia tu ialah baik. Jadi kerana tu Nabi SAW ada pedang yang mana sama dengan pedang Bani Hanifah. Okey. Kemudian dalam riwayat ni maknanya bagi tahu bahawa pedang Nabi SAW ni sama macam pedang Bani Hanifah, bentuk dia tu, dari segi bentuk. Wa bihi qala haddatsana Uqbah bin Mukram al-Basri qala haddatsana Muhammad bin Bakr an Uthman bin Sa'd bihadha al-isnad nahwahu. Jadi riwayat ini sama seperti riwayat di atas. Okey, itu tadi berkenaan dengan pedang-pedang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam baginda mempunyai beberapa pedang. Baginda bukan mempunyai satu pedang saja, tapi baginda mempunyai beberapa pedang. Ada kata 6, ada kata 7, sampai 9 pun ada. Jadi antara pedang Nabi SAW yang disebutkan ialah Al-Ma'thur, Zulfaqar, Al-Qatib, Al-Rasul, Al-Lahif. Ini antara pedang-pedang Rasulullah SAW. Al-Hadfu, Al-Battar, Al-Mikhzam, apa lagi? Itulah antara pedang Nabi SAW. Antara lagi disebutkan As-Samsama, pedang Nabi. Ini nama-nama pedang Nabi SAW, ada beberapa jenis pedang. Jadi antara nama-nama pedang Rasulullah SAW. Tapi satu lagi yang terkenal, Zulfaqar. Zulfaqar antara pedang Nabi SAW yang paling terkenal. Dan bila pedang tu Nabi hadiahkan kepada Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Dan pula Sayyidina Ali radhiyallahu anhu telah pakai pedang tersebut. Dan Ma'thur Zulfaqar.
dia sebutan yang betulnya Dhul Faqar. Kalau nama bedah tu lah Dhul Faqar. Itu dipakai oleh Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu. Ada lagi pedang Nabi dipanggil apa? Satu lagi Al-Qala'i. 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 Kan berapa tadi itu Ma'thur dan Dhul Faqar, kemudian Qadi Al-Adab, Al-Adab dan Al-Qala'i, Al-Battar, Al-Hadfu, Al-Bittam, Al-Rasuh, Al-Samsama dan Al-Lahif. Itu dia dah 11. 11. Kan, tapi yang ma'ruf ada dalam cerita sirah itu kadang sampai kepada 9 atau sampai kepada 11. Okey. Itu pedang Nabi SAW. Pedang Nabi ada nama. Jadi sunat juga kalau kita ada barang, tak salah kita letakkan nama, kan sunat juga. Kita ada keris, kerana ada orang suka simpan keris, tak ada masalah. Simpan keris kan, jadi letak nama keris tu lah. Letak nama tapi yang letak nama pelik-pelik lah. Letak nama yang sesuai dengan dia lah. Kan, keris Perak. Kan, keris mana? Keris Selangor. Kan, keris ni, keris hebat lah. Letak tak risau, tak ada masalah. Jadi Nabi SAW ada binatang, dan bagi dia juga ada barang-barang, dan nama-nama, dan barang-barang Nabi dan juga binatang Nabi tu diletakkan nama. Maka para ulama ada sabitkan bahawa sunnah juga kalau kita nak barang, kita letak nama. Kan, macam nama lah. Kalau kereta tu memang dah ada nama lah. Kan, tu dah ada nama. Okey, sambung. Babu maja'a fi sifati dir'i Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey, masuk bab 15 pula. Babu maja'a fi sifati dir'i Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bab berkenaan dengan hadis yang datang menceritakan berkenaan dengan baju besi. Baju besi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tadi pedang, sekarang baju besi pula. Baju besi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa bi qala haddathana Abu Sa'id Abdullah bin Sa'id al-Ashaj قال حدثنا يونس بن مكير عن محمد بن إسحاق عن يحيى بن عباد بن عبد الله بن الزبير عن أبيه عن جدي عبد الله بن الزبير رضي الله عنه عن الزبير بن عوام رضي الله عنه قال كان على النبي صلى الله عليه وسلم يوم أحد درعان فنهض إلى الصخرة فلم يستطع فأقعد طلحة تحته وصعد النبي صلى الله عليه وسلم حتى استوى على الصخرة قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول أوجب طلحته. Baik. Sayyidina Zubair bin Al-Awwam radhiyallahu ta'ala anhu beliau berkata, Sayyidina Zubair bin Al-Awwam radhiyallahu ta'ala anhu beliau berkata, semasa peperangan Uhud, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memakai dua baju besi. Baginda memakai dua lapis baju besi. Baginda sallallahu alaihi wasallam mahu memanjat sebuah batu besar iaitu untuk mengamati peperangan, namun tidak mampu melakukannya. Lalu baginda sallallahu alaihi wasallam mendudukkan Talhah di bawah baginda dan baginda meminjak belakangnya. Dengan itu baginda sallallahu alaihi wasallam berjaya memanjat batu besar itu dan berdiri di atasnya. Kemudian aku mendengar, aku di mana Sayyidina Zubair bin Awam radhiyallahu anhu mendengar baginda sallallahu alaihi wasallam berkata, Talhah mesti masuk syurga. Mana Talhah telah wajib syurga untuk dia. Talhah telah wajib syurga untuk dia. Ini maknanya dalam hadis ni bagi tahu Nabi SAW pakai baju besi. Baginda SAW pakai baju besi dalam hadis ni. Dalam peperangan Uhud, peperangan Uhud berlaku tahun 3 Hijrah. Peperangan Uhud berlaku pada tahun 3 Hijrah. Dalam peperangan Uhud, baginda SAW pakai dua lapis baju besi. Dan kemudian dalam peperangan Uhud ni baginda ada cedera. Baginda ada cedera dekat bahagian lutut. Ada satu orang kafir dipanggil Abu Amir Al-Fasiq. Dia telah buat satu lubang untuk nak perangkap Nabi. Nabi lalu, Nabi SAW macam terseradung jatuh dalam lubang tu. Maka menyebabkan lutut baginda cedera. Ini dalam tengah-tengah peperangan. Lepas umat Islam dah, yang lepas umat Islam diserang kali kedua lepas tu. Okey. Jadi dalam waktu tu Nabi SAW juga telah diserang, baginda juga cedera. Jadi bila dalam tengah-tengah tu Nabi SAW nak panjat satu batu besar, tapi oleh kerana baginda pun dah cedera, baginda tak mampu nak panjat sendirian. Maka Nabi SAW telah minta satu orang sahabat, Talhah radhiyallahu anhu, Talhah bin Ubaidillah radhiyallahu ta'ala anhu, supaya angkat Nabi. Jadi Talhah duduk bawah, Nabi pijak dia, kemudian Nabi naik atas batu tu. Dan kemudian Nabi SAW tengok medan perang. Baginda SAW tengok medan
perang. Jadi ini yang berlaku. Ha, kemudian lepas tu Nabi SAW telah doa untuk Talha. Nabi kata, aku jawab Talha. Talha ni disebabkan dia buat macam tu, dia telah wajib dapat syurga. Ha, ini maknanya pengorbanan Sayyidina Talha bin Ubaidillah radhiyallahu anhu. Sayyidina Talha ni pun sendiri telah cedera begitu teruk. Ha, beliau telah cedera, bukan sikit cedera, beliau telah cedera begitu teruk di dalam peperangan Uhud ni. Ha, dalam peperangan Uhud ni jari beliau ada putus. Ha, kerana mempertahankan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Talha bin Ubaidillah, beliau ni sahabat Ansar. Talha bin Ubaidillah radhiyallahu ta'ala anhu. Ha, tapi apa yang nak disampaikan dalam hadis ni ialah Nabi sallallahu alaihi wasallam telah pakai dua lapis baju besi. Ha, dia dua lapis baju besi tu boleh jadi maksudnya kenapa sampai dua lapis? Ha, boleh jadi mana satu lapis baju besi tu yang atas tu yang bagian dalam dia tutup sebahagian. Dan Nabi pakai satu lagi yang lebih tutup lebih sempurna. Maknanya contoh kata mungkin bagian dalam tu tutup tengah. Dan bila Nabi pakai satu lagi dia tutuplah bagian tepi dan yang bagian bawah. Ha, jadi itu Nabi SAW pakai baju besi. Dalam syarah hadis ada beritahu, dalam syarah Syama'il Muhammadiyah iaitu Mawahib dan Dunia, ada beritahu bahawa Nabi SAW mempunyai 7 baju besi. Yang dinamakan satu nama Zatul Futul, yang kedua Zatul Wishah, yang ketiga Zatul Awashi, yang keempat dipanggil Filtah, yang kelima dipanggil Surdiyah, ada juga dipanggil Surdiyah atau Surdiyah. Dan yang satu lagi, yang keenam dipanggil Batra. Dan akhir sekali nombor 7 baju besi Nabi SAW bernama Khirniq. Ini mana baju besi Nabi SAW. Baik. Wa bihi qala haddatsana Muhammad bin Abi Umar qala haddatsana Sufyan bin Uyainah an Yazid bin Khusaifah an Sa'ib bin Yazid anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana alaihi yawmuddin dir'an qad dhahara bainahuma. As-Sa'ib bin Yazid radhiyallahu ta'ala anhu, beliau meriwayatkan sesungguhnya semasa peperangan Uhud Rasulullah SAW memakai 2 lapis baju besi. Baginda SAW memakainya secara rangkap. Iaitu baginda menjadikan macam saya terang dia, sebab saya terjemahkan dengan 2 lapis. Yang satu dalam, satu lagi luar. Satu dalam, satu lagi luar. Jadi baginda pakai 2 lapis baju besi. Okey, sambung. Babu maja'a fi sifati mirfati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ah, ni bab 16 pula. Sekarang kita baca bab yang ke-16. Dekat imam, dekat kitab tu dia terjemah apa yang last tu? Yang pasal Nabi pakai 2 lapis baju besi hadis last sebelum bab 16 tu. Dia terjemah apa? Saya nak tengok terjemah beza dia. Dia terjemah apa sebelum tu? Lepas tu? Hadis terus lepas tu? Dia tak beritahu. Lepas tu dah masuk bab 16. Itu je kata Nabi pakai baju besi je. Oh, tak. Sebenarnya ada lagi lepas tu. Itu pertemuan yang perawi lah. Okay, tak apa. Okay. Ha, maknanya tu terjemahan tu ada tinggal. Terjemahan tu ada tinggal. Okay, baik. Hadis bab yang ke-16. Babu majaha fi sifati mirfari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bab 16 ni bab berkenaan dengan hadis yang datang mengenai sifat topi besi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sekarang nak cerita pula berkenaan dengan topi besi Nabi. Topi besi lah Nabi. Okey. Wa bi qala haddatsana Qutaibah bin Sa'id qala haddatsana Malik bin Anas 'an ibn Shihab 'an Anas bin Malik radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam dakhala Makkah wa 'alaihi mighfar fa qila lahu hadha ibn Khatal muta'alliq bi astar al-Ka'bah fa qala uqtuluhu. Ha, Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu, beliau menceritakan sesungguhnya semasa Rasulullah SAW memasuki kota Mekah, iaitu ketika penaklukan kota Mekah pada tahun 8 Hijrah, baginda SAW memakai topi besi. Baginda SAW memakai topi besi. Jadi seseorang berkata kepada baginda SAW,
Ini Ibnu Khattal, dia sedang bersembunyi di dinding Ka'bah disebabkan takut. Oh, ini terjemahan ni tak berapa tepat ni. Ibnu Khattal, tuan-tuan betul kan siapa yang terjemah ini? Ni kat sini terjemahan ini kurang tepat. Ini Ibnu Khattal, mana ada orang bagi tahu pada baginda, ini ialah Ibnu Khattal. Dia sedang berpaut di kelambu Ka'bah. Dia sedang berpaut di kelambu Ka'bah. Ini Ibnu Khattal, dia sedang berpaut di kelambu Ka'bah. Ha. Dia sedang berpaut di kelambu Ka'bah. Maka Nabi SAW, Rasulullah SAW telah menjawab, bunuhlah dia. Ha, bunuhlah dia. Ha. Okay, dalam hadis ni, saya nak bagi tahu Nabi SAW pakai topi besi lah. Dan dalam kisah ni, Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu kata, bila beliau Nabi SAW dalam peristiwa Fathah Mekah tahun 8 Hijrah, Nabi pakai topi besi. Ha, maknanya kerana suatu tu sebenarnya dalam peristiwa Fathah Mekah ni tak berlaku perang. Ha, kerana secara umumnya orang Mekah mereka telah menyerah kalah, tak melawan bila Nabi SAW masuk ke Mekah. Ha, tapi masa ada beberapa orang penduduk Mekah yang melawan. Yang bila mereka melawan, Nabi SAW perintahkan supaya kalau kata melawan, maka mereka tu boleh dibunuh lah. Ini tapi tak semua tempat berlaku. Ada beberapa orang Mekah yang melawan, yang ketika Sayyidina Khalid bin Walid radhiyallahu anhu masuk, maka Sayyidina Khalid bin Walid radhiyallahu anhu telah perangi mereka, maka mereka dibunuh. Tapi tak ramai. Tapi sebelum masuk Mekah, Nabi dah beritahu bahawa Mekah dengan para sahabat baginda supaya jangan bunuh mana-mana orang Mekah. Nabi kata bila masuk Mekah, jangan bunuh sesiapa kecuali siapa yang melawan. Siapa yang melawan, cerita lain. Itu baru bunuh dia kalau dia melawan. Tapi kalau tak melawan, Nabi kata jangan bunuh. Siapa yang masuk Masjidil Haram, jangan bunuh. Siapa yang masuk rumah ni, jangan bunuh. Siapa yang masuk dalam rumah Abu Sufyan, Nabi kata pun jangan bunuh. Tapi ada beberapa orang yang ketika Nabi masuk Mekah, Nabi kata siapa jumpa beberapa orang ni, apa keadaan pun bunuh dia. Ini untuk mereka ni tak ada maaf. Mereka-mereka ini telah buat jenayah besar dalam Islam. Ada yang mengatakan bilangan mereka ni belasan, ada yang mengatakan dalam 7-8 orang. Orang Mekah yang sebelum tu telah buat jenayah besar dalam Islam. Salah seorang daripada mereka yang tak langsung diberikan kemaafan, Ibnu Khattal. Ini dalam kisah ni. Iaitu siapa? Ibnu Khattal. Ibnu Khattal ni antara perkara yang dia pernah buat ialah dia pernah tukar wahyu. Nabi SAW suruh tulis lain, dia tulis lain. Itu kesalahan dia pernah buat. Dia ni musuh ketat Islam lah. Ibnu Khattal ni musuh ketat Islam. Jadi bila dia Nabi SAW masuk ke Mekah, ada orang beritahu dengan Nabi, wahai Rasulullah, Ibnu Khattal tu dia tengah berpaut dekat Ka'bah. Ini zaman dulu orang Arab. Orang Arab zaman dulu, siapa yang kalau berpaut di Ka'bah ni ialah tanda nak selamatkan diri. Biasanya zaman dulu orang tak bunuh. Kerana apa? Dia ni seolah-olah macam minta bantuan dengan Ka'bah. Yalah, minta. Seolah nak bagi tahu datang ke Mekah, pegang, datang ke Ka'bah, pergi pegang dalam Ka'bah. Biasanya kalau kata orang tu macam marah orang tu pun dia tak bunuh orang tu. Kerana dia pergi pegang dalam Ka'bah. Tapi oleh kerana dia ni buat jenayah besar dalam Islam, Nabi kata walaupun dia macam tu, bunuh dia juga. Bukan sebab apa, kerana dia ni buat kesalahan besar dalam Islam dan tak bertaubat pun. Tapi orang Mekah yang lain, Nabi maafkan. Itu selepas peristiwa Fathah Mekah, 2,000 orang Mekah masuk Islam. Bukan sikit tu. Selepas peristiwa Fathah Mekah ni, orang Mekah berakhir mengaku kalah dan tak berlaku peperangan secara umumnya. Akhirnya 2,000 penduduk Mekah masuk Islam. Waktu tu pembesar-pembesar Quraisy Mekah, mereka semua telah masuk Islam. Okey, baik. Tapi apa yang disampaikan dalam hadis ni ialah Nabi SAW dalam peristiwa ni, Nabi pakai topi besi. Nabi pakai topi besi. Wa bihi qala haddatsana Isa bin Ahmad qala haddatsana Abdullah bin Wahb qala haddatsani Malik bin Anas an Ibn Shihab an Anas bin Malik radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dakhala Makkah 'am al-Fath wa 'ala ra'si al-Mirfar qala falamma naz'ahu ja'a rajul fa qala lahu Ibn Khattal muta'alliq bi astari al-Ka'bah fa qala uqtuluhu. Qala Ibn Shihab wa balaghani anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lam yakun yawma idin muqliman. Okey. Sesungguhnya
Okey, Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu beliau berkata, tadi pun riwayat Anas, ni pun riwayat Anas juga. Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu berkata, sesungguhnya semasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memasuki kota Mekah ketika penaklukan kota itu, baginda sallallahu alaihi wasallam memakai topi besi. Ketika baginda sallallahu alaihi wasallam membuka atau melepaskan topi baginda itu, seorang datang menemui baginda sallallahu alaihi wasallam dan berkata, Ibnu Khattal sedang bersembunyi di ini pun betul kan, bukan bersembunyi. Dia tadi saya terima tadi berpaut di kelambu Kaabah. Terima macam tu. Ibnu Khattal sedang berpaut di kelambu Kaabah. Itu terima imam dia terima macam bergantung. Ha, kalau bergantung kira okay, lah agak hampir. Ha, itu terima tu lebih hampir, lebih betul ni. Sebenarnya terjemah betul dia, sebab saya nak bagi tahu orang Arab zaman dulu nak selamatkan diri dia berpaut kat kelambu Kaabah. Ha, jadi saya terjemahkan lebih tepat kalau terjemahan sama ada bergantung ataupun berpaut di kelambu Kaabah. Lepas tu dia terjemah kelambu lah. Dia kata apa? Bergantung? Ha? Di tirai Kaabah. Bergantung di tirai Kaabah. Boleh, itu betul tu. Ya. Ha, itu betul. Ha, tapi kat sini terjemahan dia kurang tepat. Ibnu Khattal sedang berpaut di kelambu Kaabah atau di tirai Kaabah. Rasulullah SAW menjawab, bunuhlah dia. Rasulullah SAW menjawab, bunuhlah dia. Ibnu Syihab rahimahullah berkata, Ibnu Syihab ni antara perawi hadis ni. Kalau tuan-tuan tengok dalam perawi hadis ni ada nama dia, Ibnu Syihab. Ibnu Syihab Az-Zuhri. Ibnu Syihab rahimahullah berkata, aku mendapat tahu pada hari itu Rasulullah SAW bukan dalam keadaan berihram. Maksudnya dalam peristiwa Fathu Makkah, Nabi pakai topi besi. Dan Nabi SAW ialah dalam keadaan tak berihram. Sebab kalau orang pakai ihram, kalau orang yang termasuk Mekah dia berihram, orang yang sedang berihram untuk haji atau umrah tak boleh pakai, tak boleh tutup kepala. Mana boleh tutup kepala kan? Tutup kepala tak boleh. Tapi Nabi tutup kepala. Jadi bermakna waktu tu Nabi tidak dalam keadaan ihram. Bahkan dalam peristiwa Fathu Mekah ni, tuan-tuan, ada hadis bagi tahu bahawa Nabi SAW pakai serban hitam. Dalam hadis ada beritahu bahawa Nabi SAW pakai, ketika peristiwa Fathu Makkah, Nabi pakai serban hitam. Nabi pakai serban hitam. Yang ini pula beritahu Nabi pakai topi besi. Ha, macam mana kita nak gabungkan antara dua hadis ni? Sebelum ni kita ada jumpa, bahkan hadis tu kita dah baca sebelum ni, Nabi ketika peristiwa Fathu Makkah, Nabi ada pakai serban hitam. Kan? Tapi kat sini lah beritahu Nabi pakai topi besi. Jadi cara gabungan dia, gabungan dia ialah antara dua hadis ni. Para ulama kata Nabi pakai topi besi, atas topi besi tu Nabi balut serban, serban hitam. Maknanya Nabi pernah buat macam ni. Maknanya Nabi pakai topi besi, atas topi besi tu Nabi SAW membalut serban. Okey, sambung. Babu maja'a fi imati fi imamati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baru saya cerita dah masuklah bab serban. Bab yang ke-17. Tadi baru saya sebut, sekarang dah masuk dah bab yang ke-17. Bab mengenai hadis yang datang berkenaan dengan serban Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Serban Nabi pula. Okey, tadi pedang, lepas pedang topi besi. Lepas topi besi sekarang cerita pula pasal serban. Okey. Serban Nabi. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي عن حماد بن سلمة حاني ialah dalam ilmu hadis hani biasa digunakan untuk perpindahan sanad daripada satu sanad kepada sanad yang lain. Nampak kadang-kadang ada macam imam Tirmizi, beliau dapat hadis ni daripada, sebagai contohnya, daripada dua jalur perguruan. Oleh kerana jalur tu berbeza, maka mula-mula beliau bawa satu sanad jalur pertama, lepas tu beliau bawa jalur kedua. Jadi bila beliau nak terangkan dua-dua jalur tu, maka didatangkan ha ni ialah lafaz menunjukkan tahwil. Tahwil ni ialah nak bagi tu pindah sanad. Ini kalau orang belajar ni setahulah. Okey, ha. Qala haddathana Mahmud ibn Ghailan ni guru Imam Tirmizi juga. Haddathana Mahmud ibn Ghailan qala haddathana Waqi'un an Hammad ibn Salamah. Dekat sini
dekat Hammad bin Salamah ni bertemu dengan jalur yang pertama tadi. Kalau tuan-tuan tengok tadi, sanad pertama Muhammad bin Bashar ambil daripada Abdul Rahman bin Mahdi, Abdul Rahman bin Mahdi dan Hammad bin Salamah. Sanad yang kedua pula ialah Mahmud bin Ghailan daripada Waqi' daripada Hammad bin Salamah. Kat situ dekat Hammad bin Salamah ni antara dua sanad tu bertemu. Sama lepas tu mula bawah lain tapi ke atas sama, iaitu dulu ambil daripada jalan Muhammad Hammad bin Salamah. Faham ke? Tak apalah. Okay. An Nabi Zubairi an Jabir radhiyallahu anhu qala dakhala Nabi sallallahu alaihi wasallam Makkah yauma al-fath wa alaihi imamatun sauda. Sepatutnya baca imamah lah, imamatun sauda, bukan imamatan sauda. Yang lebih tepat baris dia ialah wa alaihi imamatun sauda, bukan imamatan, imamatun sauda u, bukan sauda a. Okey, Sayyidina Jabir radhiyallahu taala anhu, Sayyidina Jabir radhiyallahu taala anhu, beliau meriwayatkan pada hari penaklukan kota Mekah, Fatah Mekah lah. Penaklukan kota Mekah pada hari Fatah Mekah tahun 8 Hijrah. Rasulullah SAW telah masuk kota itu dengan memakai serban berwarna hitam di kepala baginda sallallahu alaihi wasallam. Tadi saya baru sentuh. Sebelum ni Anis pakai topi besi. Ini pula bagi tahu bahawa Anis ni bagi tahu bahawa baginda pakai serban hitam. Ha, sebenarnya antara dua hadis ni tak canggah. Boleh digabungkan. Boleh digabungkan. Maksudnya topi besi betul, serban betul. Tapi Nabi pakai serban atas topi besi. Dan serban itu warna apa? Warna hitam. Ha, dalam peristiwa Fatah Mekah, baginda SAW memakai serban warna hitam. Ha, ada para ulama sebutkan kenapa Nabi pilih warna hitam. Ha, dia warna hitam ni macam menunjukkan perang. Ha, maka para ulama kata antara kerana tu sunnah bau macam dalam jihad pakai serban hitam. Ha, pakai serban ni hitam dalam jihad lah. Zaman sekarang ni tak ada jihad kan. Ha, kalau ada pun orang keluar ajar Allah Ta'ala kurus tu, tapi ialah itu bukan pula kan. Ha, tapi macam dulu maknanya kerana tu zaman dulu maknanya para sahabat Rasulullah anhu, dan juga lepas tu bila mereka keluar berjihad, kalau keluar jihad diorang pakai serban hitam untuk ikut Nabi SAW. Okey, wa bihi qala haddatsana ibnu abi umar qala haddatsana sufyan an musawir al-wadhafi an ja'far ibni amr ibn quraish an abihi radhiyallahu anhu qala raaitu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam imamatan sauda. Ha, Sayyidina Amr bin Quraish radhiyallahu taala anhu, beliau berkata aku melihat Rasulullah SAW memakai serban berwarna hitam di kepala baginda SAW. Ini juga serban hitam. Ini juga ialah serban hitam. Baginda pakai serban warna hitam. Maka ada juga, ini saya nak sentuh juga, kan itu ada juga disebutkan bahawa ketika khutbah, ini ada pendapat ulama' juga mengatakan bahawa ketika khutbah afdal pakai serban hitam. Tapi ini bukan pendapat mazhab Syafi'i. Dalam mazhab Hanafi, mereka kata imam yang berkhutbah mazhab Hanafi sunat pakai serban hitam. Yang lain putih tapi serban hitam. Soalan hadis ini Nabi khutbah pakai serban warna hitam. Oh, tapi hadis ini tak beritahu eh. Tapi okey, tak betul cari serban dulu, nanti saya terang. Okey. Tapi mana hadis ni bagi tahu bahawa Nabi pakai serban hitam. Tapi waktu bila? Kat bawah tu begitu. Wa bihi qala haddatsana Mahmud bin Ghailan wa Yusuf bin Isa qala haddatsana Waqi'un al-Musawi dan al-Warraqi an Ja'far ibn Amr ibn Hurayth an Abi anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam khataba an-nas wa alaihi imamatun sauda. Ini pun betul kan? Bukan imamatan. Imamatun sauda u. Bukan imamatan sauda'a, bahkan yang betulnya ialah wa'alaihi imamatun sauda'u. Okey. Sayyidina Amr bin Hurayth radhiyallahu ta'ala anhu, beliau berkata Rasulullah SAW pernah menyampaikan khutbah di hadapan orang ramai dan baginda SAW memakai serban warna hitam. Tadi hadis yang bagi tahu dalam peristiwa Fatah Mekah Nabi pakai serban hitam, itu ketika peperangan jihad. Yang ini pula Nabi SAW berkhutbah pakai serban warna hitam.
pakai serban warna hitam. Maka ada pendapat para ulama, contoh dalam mazhab Hanafi, maknanya untuk khutbah sahaja, maksudnya untuk ketika khutbah sunat pakai serban hitam, tapi bagi yang lain tu putih. Ini pendapat para Hanafi. Tapi dalam mazhab Syafi'i ialah tetap disunatkan pakai serban warna putih. Maknanya kalau orang yang imam yang sembahyang Jumaat, imam yang sembahyang Jumaat pergi sembahyang Jumaat disunatkan pakai baju putih. Semua pakai putih. Serban, kopiah, baju ialah yang nampak zahir kat luar ni disunatkan warna putih. Disunatkan warna putih. Tapi boleh juga pakai warna hitam serban. Ini hukum ni dari segi afdal tak afdal saja, bukan kata wajib tidak. Boleh juga pakai serban hitam. Tapi kalau mazhab Hanafi kata bahawa untuk khutbah, sama ada khutbah Jumaat ke apa tu, ialah disunatkan serban yang hitam, yang lain tu berwarna putih. Tapi mazhab Syafi'i kata serban pun juga putih afdal, tetapi boleh juga pakai hitam. Dan Nabi juga pernah pakai warna hitam. Itu pendapat mazhab Syafi'i. Satu saya dah sentuh kat sini, hari Jumaat, hari Jumaat disunatkan imam ialah pakai warna putih seluruhnya. Disunatkan pakai putih. Ini dalam mazhab Syafi'i. Dalam mazhab Syafi'i. Sekarang ni ada satu trend. Trend tu walaupun boleh, tetapi sebenarnya tak afdol. Boleh-boleh tak afdol. Kadang-kadang banyak majlis-majlis, kadang-kadang orang ada pakai macam kot. Imam satu pakai kot, bukan kot, jubah yang jubah yang smart tu, jubah yang keras tu. Jubah tu hitam. Pakai time khutbah Jumaat. Boleh tak? Boleh, tapi tak afdol. Yang sunnahnya dan afdolnya ialah, sunat dan afdolnya ialah pakai putih. Jubah tu ada pun putih. Jadi afdol macam tu. Tapi kalau pakai jubah tu, nak pakai jubah tu, kalau kita dapat tukar trend tu, jubah smart tu boleh buat. Bahkan memang disunatkan bahawa imam yang semayang pimpin semayang Jumaat, khatib tu dialah yang kena paling berhias sekali. Dia pakai serban, dia pakai kopiah, baju kemas, pakai itu. Tapi boleh tukar. Tukar macam mana? Tukarlah jubah smart tu warna putih. Tempah kan, kadang-kadang masjid dapat tempah. Jangan buat hitam, tapi tempah warna pun putih. Boleh tukar kan? Itu benda tu boleh pun, benda boleh bincang. Itu benda boleh bincang. Boleh pun buat kan? Macam SOP ni kan? SOP ni bukan kitab suci. Kitab suci Al-Quran, SOP bukan kitab suci. Tapi benda ni kan tak boleh bincang kan? Benda boleh bincang. Kadang ni kan, kadang-kadang kita terlalu keras ni SOP pun, kadang-kadang jadi sampai orang tak semayang, orang susah nak semayang dan sebagainya. Jadi benda tu kadang boleh bincang, boleh ditukar kan? Bukan. Maksud saya, saya nak sentuh di sini, point saya nak sentuh di sini ialah sebenarnya kadang-kadang banyak orang terlepas sunnah tu. Kadang-kadang masih majlis besar-besar, imam, makmum semua pakai putih. Majoriti makmum datang pakai putih, yang jaga sunnah lah. Tapi imam tak jaga sunnah, pakai warna hitam, pakai warna kot warna hitam, menteri warna hitam. Itu tak afdol lah, tak afdol. Sebab tu ni imam pakai warna putih. Okey. Adalah hadis ni bagi tahu Nabi SAW telah menyampaikan khutbah dalam keadaan baginda memakai serban warna hitam. Mata Syafi'i kita harus azan dulu, waktu kita sambung sikit, waktu kita tutup majlis. Kita habiskan bab ni je. Minta azan dulu imam. Lepas tu kita habiskan bab ni je. Kita sekarang ni pun kan SOP tak bagi sampai maghrib isyak ni, kita berhenti dari tu lah, kita ikut. Lepas tu kita tutup lah. Air tak berhenti. Ada imam, dia tak berhenti. Ada imam. Yeah.
Okey. Tadi tu kita baca bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam berkhutbah dalam keadaan baginda memakai serban warna hitam. Dan Nabi khutbah tu dekat Kaabah. Nabi khutbah tu berhampiran dengan pintu Kaabah. Dalam riwayat lain disebutkan bahawa baginda khutbah tu berhampiran dengan pintu Kaabah. Wa bi qala haddatsana Harun bin Ishaq al-Hamdani qala haddatsana Yahya bin Muhammad al-Madani an Abd al-Aziz bin Muhammad an Ubaydillah bin Umar an Nafi'in عن ابن عمر رضي الله عنهما قال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا اعتم سدل عمامته بين كتفيه قال نافع وكان ابن عمر رضي الله عنهما يفعل ذلك قال عبيد الله قال عبيد الله ورأيت القاسم بن محمد وسالما يفعلان ذلك سالم. Sayyidina Abdullah bin Umar radhiyallahu ta'ala anhu berkata, apabila baginda apabila memakai serban, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjulurkan hujung serban itu antara kedua bahu baginda. Baginda menjulurkan hujung serban antara kedua bahu baginda sallallahu alaihi wasallam, maknanya ekor serban. Ekor serban baginda lepaskan antara kedua bahu. Okey. Nafi' berkata, Sayyidina Abdullah bin Umar radhiyallahu ta'ala anhu juga melakukan begitu. Maknanya beliau juga ikut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nafi' ni ialah ustaz kepada Imam Malik dan beliau ni ialah anak maksudnya orang yang mana belajar atau ambil hadis daripada Ibnu Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Ubaidullah bin Umar berkata, aku melihat Qasim bin Muhammad dan Salim, keduanya juga melakukan hal yang sama. Qasim bin Muhammad ni siapa? Qasim bin Muhammad ni cucu Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu. Qasim bin Muhammad bin Abi Bakar. Qasim bin Muhammad tu cucu Sayyidina Abu Bakar. Okey? Mana aku lihat cucu Sayyidina Abu Bakar buat macam tu. Dan seorang lagi pun siapa? Salim. Dia kata Salim. Salim ni pula siapa? Salim ni cucu Sayyidina Umar. Salim bin Abdullah bin Umar. Jadi Salim ni ialah siapa? Cucu Sayyidina Umar. Maksud nak bagi tahu, Ubaidillah bin Umar ni beliau cerita bahawa aku lihat cucu Sayyidina Abu Bakar yang bernama Qasim dan cucu Sayyidina Umar yang bernama Salim, kedua-dua mereka melakukan hal yang sama. Apa dia? Bila mereka pakai serban, ekor serban tu dilepaskan dekat belakang bak, ada dekat antara dua bahu. Okey? Jadi bila kata antara dua bahu kat mana? Antara dua bahu maksudnya sini lah belakang. Dekat belakang. Antara dua bahu ialah maksud dekat belakang. Jadi ekor serban. Daripada hadis ni sabit bahawa memakai serban ada ekor sunnah. Pakai serban ada ekor tu sunnah. Tapi kalau pakai serban tak ada ekor pun boleh. Tetapi tidak afdal lah. Kalau afdal mana serban ada ekor. Bila kita dah kata serban ada ekor pula, berapa ekor? Satu ekor atau dua ekor? Kalau berdasarkan pada syarah hadis, mana kalau kita tengok satu ekor pun sunnah, dua ekor pun sunnah. Dua-dua boleh. Kan? Dua-dua pun boleh. Satu ekor. Kalau satu ekor dia dah macam memula tu lah kan? Yang memula tu. Kemudian lepas tu, satu lagi ekor, mana bila dah habis lilit, kan dia selit kat belakang tu, dia selit belakang, satu lagi ekor. Dia ada dua ekor. Itu pun sunnah, paling kurang satu ekor. Paling kurang satu ekor, ataupun dua ekor. Dan ekor tu letakkan kat mana? Ekor tu ialah diletakkan dekat belakang lah, dekat, dilepas ke belakang. Tapi boleh tak letak kat bahu? Kalau letak kat bahu, boleh. Ada kata ada ni perbezaan pendapat ulama, ada kata afdal letak kat bahu kanan. Letak bahu kanan atau boleh juga letak kat bahu kiri. Mana dua-dua tu boleh lah. Dua-dua tu boleh untuk dilakukan. Okey. Wa bi qala hadathana Yusuf bin Isa qala hadathana Waqi'un qala hadathana Abu Sulaiman wa Abdul Rahman bin Al-Ghasil an Ikrimah bin Abbas radhiyallahu anhuma أن النبي صلى الله عليه وسلم خطب الناس وعليه إمامة دسمة وعليه إمامة دسمة. Okay, Sayyidina Abdullah bin Abbas رضي الله تعالى عنهما
Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu taala anhuma, beliau meriwayatkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyampaikan khutbah di hadapan orang ramai. Di hadapan orang ramai. Dan bagi itu Rasulullah SAW memakai serban berwarna kehitaman. Kerana dicemari minyak rambut. Bukan dicemari lah, maksudnya kerana terkena lah. Kerana terkena minyak rambut. Macamnya Nabi SAW kan pakai minyak rambut. Jadi bila Nabi gigit serban tu, dia macam ada terkena minyak sikit serban Nabi SAW tersebut. Nah, ini peristiwa yang Nabi khutbah ni waktu lain. Yang tadi itu Nabi khutbah ketika peristiwa Fathah Mekah yang tadi. Yang dalam peristiwa ni, yang Nabi SAW khutbah ni adalah ketika Nabi nak wafat. Ini di Madinah. Yang tadi itu peristiwa kat Mekah, hadis tadi tu, hadis yang nombor 116-117 itu kat Mekah. Yang ini pula hadis nombor 116 ni, yang Nabi SAW khutbah ni, ini peristiwa lain. Ini Nabi pakai bukan serban hitam sangat, tapi serban tu macam dah berwarna, terkena macam warna minyak. Ini ketika baginda hampir wafat, yang Nabi berkhutbah di Madinah. Nabi ada dalam selepas Nabi sakit tu, Nabi ada keluar dan Nabi SAW menyampaikan khutbah. Okey. Jadi amalan dalam hadis ni mana banyak bagi tahu bahawa Nabi SAW pakai serban warna hitam. Ada yang bagi dia pakai serban warna hitam ketika perang jihad Fathah Mekah. Satu lagi Nabi pakai serban ketika khutbah hitam juga. Yang ini pula mungkin warna tu mungkin kuning ataupun ni, dan Nabi SAW pakai serban tersebut. Jadi para ulama juga dibincangkan maknanya berapa panjang serban Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mana serban Nabi ini ialah berapa panjang? Kalau menurut para ulama hadis, para ulama hadis mereka mengatakan bahawa tak dapat nak dipastikan sebenarnya berapa panjang serban Nabi sallallahu alaihi wasallam. Serban tu panjang. Tapi ada ulama yang menyebutkan lah, macam Imam Nawawi kata bahawa Nabi ada serban panjang atau Nabi ada serban pendek. Serban pendek Nabi tu 7 hasta, serban panjang tu 12 hasta. Tapi ada para ulama yang menafikan bahawa itu tidak ada sandaran. Mana sandaran tu tidak ada. Kan? Imam Nawawi kata kalau pendek tu 6 hasta. Pendek 6 hasta dan kalau panjang ialah 12 hasta. Ini panjang 12 hasta panjang tu. 12 hasta. Hasta maknanya ni kan? Ni hasta. 12 hasta masuk dekat 5 meter kalau lebih kurang. Ada 5 meter lebih kurang mungkin lah. Panjang tak kan? 12 hasta. Kalau pendek tu 6 hasta. 6 hasta. Dia kan itu ada para ulama mengatakan bahawa kalau nak pakai serban sekitar panjang tu lah. Sekitar panjang tu. Tapi dimakruhkan kalau serban tu ekor dia panjang sangat. Ekor itu jangan panjang sangat. Jadi para ulama ada menyebutkan bahawa itu ialah makruh. Jadi paling panjang ekor serban sampai ke belakang lah. Jangan sampai melepasi punggung. Itu dah panjang nampak betul tu. Jadi maknanya ekor serban paling panjang sampai ke belakang lah. Sampai orang kata sampai ke paras pinggang belakang. Jangan sampai melebihi daripada punggung. Itu kalau panjang sampai tahap itu, itu dah perlu makruh. Bahkan setengah ulama memasukkan dia juga dalam isbal. Isbal ni maksudnya melabuhkan pakaian. Jadi serban ni disunatkan pakai di atas kopiah. Serban disunatkan pakai sunahnya atas kopiah. Mana kalau pakai serban yang tanpa kopiah tu tak disunatkan. Maksudnya jadi waktu ada hadis bagi tahu bahawa Nabi bagi tahu perbezaan antara kita dengan orang musyrikin ialah pakai serban atas kopiah. Pakai serban atas kopiah. Jadi kalau orang nak pakai serban disunatkan pakai atas kopiah, bukan pakai serban sahaja. Sebab saya beritahu ni kadang-kadang setengah negara lain-lain macam itu. Kalau kita pergi Pakistan, India apa sama? Pakistan, India kadang banyak orang-orang dia yang bila buat, terutama kata orang-orang macam petani buat kerja berat, diorang suka balut kepala mereka dengan kain. Kadang-kadang musim sejuk, musim sejuk kadang orang-orang miskin, kadang sejuk, dia balut kepala. Dan di samping dia balut kepala juga dia balut dia punya apa? Dia punya dagu dia. Dia tutup macam ni. Dia balut sejuk ke ataupun mungkin nak tutup kepala tu jangan panas sangat, dia balut kepala. Kadang-kadang dia pergi bertani kat bendang, dia kan dia balut kepala dia. Tapi dia tak pakai kopiah. Cara dia balut tu macam serban je. Balut
tebal kan, kain kain tebal. Dia ada biasanya tu orang kampung main macam tu. Petani-petani atau kadang orang kerja kebun, dia buat kerja dia buat macam tu. Kadang-kadang pemandu lori musim sejuk apa dia balik kepala. Jadi adakah itu dapat sunnah serban? Tak dapat sunnah serban. Sebab sunnah serban ialah pakai serban atas kopiah. Mana pakai kopiah tu barulah pakai serban. Jadi para ulama mereka mengatakan bahawa serban ni ialah mahkota orang Islam. Serban ialah merupakan mahkota orang Islam. Serban ni mahkota orang Islam. Jadi orang Islam ada disunatkan pakai serban. Kan terutama dalam majlis manis maka disunatkan kita pakai serban. Dan juga imam terutama pada majlis-majlis yang kita kata majlis-majlis resmi. Macam sembahyang Jumaat. Semayang raya. Jadi imam paling ditekankan pakai serban. Biasanya imam pakailah, tapi kadang-kadang yalah kadang tak pakai juga kan. Jadi ni saya sampaikanlah kan, memang tempat pun bisa disampaikan perkara tersebut. Lagi macam majlis-majlis macam semayang Jumaat dan semayang raya, maka imam paling ditekankan pakai serban. Bahkan orang yang solat juga disunatkan pakai serban. Jadi sebagai penutup juga nak sampaikan bahawa dalam hadis ada beritahu walaupun saya pun tak dapat mengamalkan sunnah ni sepenuhnya, tapi ada dalam riwayat sebutkan bahawa semayang dengan berserban adalah 70 kali lebih baik daripada semayang yang tanpa serban. Semayang yang berserban nilai dia lebih baik 70 kali daripada semayang tak pakai serban. Jadi serban ni sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia bukan adat orang Arab. Sekarang ni timbul fahaman orang sebarkan bahawa serban ni adat orang Arab. Jubah adat orang Arab. Maka kita tak disunatkan untuk pakai. Kita tak disunatkan untuk pakai. Serban pun tak disunatkan untuk pakai. Itu adat orang Arab kita. Tak tuan-tuan. Serban dan juga jubah ini ialah apa dia? Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya satu orang kalau tak amal itu tak ada masalah. Maksudnya bukanlah dia sampai jadi dicela ke iman tergugat ke tidak. Tetapi kita satu orang yang mengamalkannya dengan niat untuk ikut sunnah maka dapat pahala. Dapat pahala bonus, pahala lebih berbanding orang yang tak buat. Tapi sekarang sampai kata bahawa jubah ni kita ada pahala. Sunnah serban ni ada pahala. Tak, kita pakai jubah dan kita pakai serban kopiah ialah untuk tiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita dapat pahala sunnah. Kan dia apa yang Nabi tunjuk tuan-tuan? Satu kita kena faham, pertama kita kena faham. Nabi ni pilihan Allah. Tuan-tuan dengar betul ni perkara penting. Nabi sallallahu alaihi wasallam ni ialah pilihan Allah. Setiap apa yang Nabi buat itu Allah pilih. Maka itulah terbaik. Kita kalau tak dapat buat semua, kita taklah dicela. Maknanya ada perkara Nabi buat kita dapat buat semua, tak apa. Tetapi kalau mana yang kita mampu untuk ikut, kita cuba ikut, semua ada pahala. Kan? Itu semua ada pahala. Kita mampu ikut lagi banyak, maka lagilah dapat pahala lagi banyak. Tapi kalau dapat ikut sikit, itu pun dah besar dia punya pahala. Tapi jadi apa yang saya terangkan tadi ialah setiap perkara yang ada pada Nabi itu Allah pilih. Allah pilih. Kan? Okey. Allah yang pilih Nabi sallallahu alaihi wasallam diutuskan dekat Mekah. Dekat negara Arab. Allah boleh tak pilih Nabi diutuskan Malaysia? Kalau Allah nak, Allah boleh pilih. Allah boleh pilih Nabi diutuskan dalam kalangan bangsa Melayu. Ini saya kata kalau Allah nak, Allah boleh pilih Nabi diutuskan dekat bangsa Melayu. Nabi pakai baju Melayu. Kalau Allah nak, Allah boleh pilih. Tapi Allah tak pilih. Allah tak pilih Nabi dekat bangsa Melayu. Allah tak pilih Nabi diutuskan dekat tanah Melayu. Dan Allah tak pilih Nabi buat cara adat orang Melayu. Tapi apa dia? Allah Ta'ala pilih Nabi SAW di bangsa Arab. Setiap perkara itu ada rahsia. Rahsia itu Ta'ala Allah yang tahu. Tapi apa nak bagi tahu bahawa bila Allah yang pilih ialah nak bagi tahu bahawa itulah yang terbaik. Itu pilihan Allah Ta'ala. Kita kan lah kata, kenapa tak bangsa Melayu pilih? Tak lah, itu Allah yang pilih. Dan jadi apa kenapa kita nak persoalkan? Jadi Nabi diutuskan bangsa Arab. Apa yang Nabi tunjukkan, apa yang Nabi buat, apa yang Nabi cakap, bagi itu yang terbaik. Cuma para ulama ada bagi tahu apa yang betul-betul ditekankan, apa yang kurang. Contoh macam cara Nabi solat, cara ibadat, itu betul-betul dituntut untuk kita buat.
tapi macam dipanggil sunnah adat, macam pakaian dan sebagainya dipanggil sunnah adat. Walaupun kita tidaklah kalau tak buat tu sampai dicela begitu dicela, tetapi tetap kita dituntut untuk melakukannya. Siapa yang buat dengan cinta Nabi dan untuk ikut sunnah Nabi, maka dapat pahala. Nah, jadi jangan kita kata ni bahaya, perkataan ni bahaya atau fahaman ni bahaya mengatakan selepas ni ada orang haram, jubah ni ada orang haram. Tak, kita pakai jubah dan pakai selepas sebab ikut sunnah apa Nabi SAW. Satu. Nombor dua, apa yang nak disampaikan ialah semua ulama hadis, bahkan hadis sahih berlambak-lambak, apa dia? Memberitahu pasal serban Nabi. Bila dia beritahu dalam kitab-kitab hadis, sebab kita ini serban Nabi, serban Nabi, serban Nabi, apa dia beritahu? Bahawa nak menggalakkan kita supaya kita juga pakai serban. Jadi ulama hadis zaman berzaman tulis kitab dalam Bukhari, dalam Tirmidzi dan berlambak-lambak kitab hadis lain, beritahu serban Nabi. Nak beritahu apa dia? Pakai serban tu sunnah. Pakai serban tu bukan semata-mata apa? Adat. Nah, saya tekankan bab ini sebab sekarang ni timbul fahaman. Timbul fahaman, terutamanya fahaman Wahabi yang datang sekali, yang kena jauhi, jauh sama sekali, yang mengatakan itu semua adat. Tak payah. Kan? Yang peliknya, golongan yang sama, mereka selalu mengatakan kena ikut sunnah. Oh, ikut sunnah, kena ikut sunnah. Tapi mereka pula kena nafikan bahawa serban ni adat dia. Kan? Korang kata nak ikut sunnah, suruh orang ikut sunnah, jangan buat bid'ah. Tapi lalas korang juga mengatakan bahawa serban ni bukan sunnah, jubah bukan sunnah, itu hanya adat, maka tak payah ikut. Jadi ni, fahaman yang bebal, fahaman yang sengkit. Jadi kena jauhi. Kita ikut, kita belajar hadis ialah ikut untuk ikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi itu perkara yang penting saya beritahu, saya sampaikan kerana fahaman tu sekarang tersebar. Dan kadang ada orang ni, kan sampai baru ni ada satu orang yang juga terkenal tulis dalam Facebook dia. Orang tu doktor, ada PhD. Doktor ke PhD tu tak ada masalah. Tak ada masalah kau nak ambil doktor ambil PhD, tapi dia tulis. Dia kata satu orang profesor universiti, profesor ke pensyarah universiti. Ada satu orang pelajar suka pakai jubah. Doktor tu panggil pelajar. Dia kata peristiwa tu berlaku kat UIA. Tak kisahlah berlaku kat mana pun, tapi dia tulis dalam dia punya Facebook dia. Dan dia doktor, dia kata bahawa pensyarah tu panggil. Pensyarah tu asal negara Arab, tak salah saya Saudi di sini. Dia dipanggil. Pelajar tu suka pakai jubah. Bagus lah pakai jubah. Kan? Pakai jubah tu bagus, dah sunnah kan? Kalau dibenarkan pakai tak ada masalah kan? Dia dipakai tak apa-apa. Dan dia panggil jubah. Dan kalau dibenarkan tak ada masalah. Tapi pensyarah tu panggil lah. Dia kata, kamu orang Melayu, adat kamu pakai baju jubah. Pelajar tu tetap. Habis kenapa kamu pakai jubah? Dia kata, saya pakai jubah sebab nak ikut Nabi. Pensyarah tu kata, tak payah pakai jubah. Jubah ni adat Arab. Tuan dia kata, jubah ni adat Arab. Jadi kau tanah Melayu, pakai baju Melayu atau baju Melayu. Pakailah baju Melayu. Tapi aku Arab, aku pakai. Kalau aku Arab, aku pakailah. Ni fahaman bahaya. Ni fahaman bahaya. Kan? Jadi apa maksudnya dia nak beritahu bahawa pakai, maknanya kau pakai baju ikut adat, jubah tu adat. Jubah bukan sunnah. Tak. Kita kata jubah ialah sunnah Rasulullah SAW yang telah dipilih oleh Allah untuk Nabi SAW. Kau tak pakai, kau nak pakai, tak pakai, terpulang kau. Tetapi yang nak beritahunya bahawa jubah tu sunnah Nabi. Siapa pakai dengan nak ikut Nabi dan cinta Nabi, maka ada pahala. Dan dapat pahala begitu besar. Dan ini beza antara orang betul-betul cinta Nabi dengan orang tak cinta Nabi SAW. Baik, wallahu'alam. Sampai itu sahaja. Nanti masuk bab 18. Nanti kita sambung bab 18. Besok boleh sambung kan? Okay, baik, insyaAllah besok kita sambung majlis kita kat sini juga. Alhamdulillah besok pun kebetulan saya free. Jadi kita sambung majlis kita kat sini juga. Bab 18. Okay, besok kita sambung bab 18. Bab berkenaan dengan kain sarung Nabi. Kain Nabi. Bab 18. Okay, baik, wallahualam. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdika, subhanallah la ilaha anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanallah wa bihamdihi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.